Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Uzair Hakimi bin Muhaizad daripada option TESEL 3. Nombor IC 061221011459. Angka gilid uh, nombor metrik saya P24120777. Okey. Jadi pada hari ini saya akan uh, membentangkan tentang analisis persekitaran luaran dan dalaman perniagaan Maidin Muhammad Holdings Berhad yang di mana lebih uh, lebih terkenal dengan nama panggilan Maidin. Okey, Maidin Muhammad Holdings Berhad ataupun Maidin adalah perniagaan tempatan yang terkenal di Malaysia dan memenuhi keperluan tugasan dari segi analisis persekitaran luaran dan dalaman selain itu entiti perniagaan fasa perniagaan serta sumber modal usaha berikut adalah analisis persekitaran luaran dan dalaman bagi Uh, perniagaan Maidin. Yang pertama, saya akan membentangkan tentang persekitaran dalaman Maidin. Yang pertama adalah sumber modal dan kewangan. Modal awal diperoleh daripada simpanan keluarga dan seterusnya berkembang melalui pelaburan dalaman, pinjaman bank serta bantuan kerajaan dalam program pembangunan usahawan tempatan. Yang kedua adalah Maidin beroperasi berdasarkan strategi harga rendah yang memerlukan margin keuntungan rendah tetapi volume jualan tinggi untuk kekal berdaya saing. Kemudian, kita ada struktur organisasi. Perniagaan ini diuruskan oleh keluarga pengasas dan kini diterajui oleh Datuk Wira Dr. Amir Ali Maidin. Organisasi ini juga mempunyai pelbagai jabatan seperti pemasaran, logistik, operasi, runcit dan sumber manusia. Maidin juga menggunakan sistem pengurusan rantaian bekalan yang cekap bagi memastikan sok sentiasa tersedia. Seterusnya, adalah sumber manusia. Maidin menggaji ribuan pekerja di seluruh Malaysia. Maidin juga mempunyai sistem latihan dalaman untuk melatih pekerja dalam bidang runcit dan pengurusan. Selain itu, mereka juga menyediakan peluang pekerjaan kepada golongan kurang berkemampuan melalui program CSR. Uh, yang terakhir bagi persekitaran dalaman Maidin adalah produk dan perkhidmatan. Uh, Maidin menawarkan produk runcit dalam pelbagai kategori termasuk makanan, minuman, keperluan rumah, pakaian, elektronik dan komestik. Maidin juga mempunyai jenama sendiri seperti My Rasa dan My Home. Kemudian kita akan berpindah kepada persekitaran luaran Maidin. Poin yang pertama adalah persaingan dalam industri. Maidin bersaing dengan gergasi runcit lain seperti Tesco yang mana sekarang dikenal sebagai Lotus, kemudian ada juga Giant, Econsafe dan pasaraya premium seperti Jaya Grocer. Keunikan Maidin ialah menawarkan harga rendah dan produk tempatan yang lebih murah berbanding pesaing-pesaingnya. Persaingan dalam peruncitan semakin sengit dengan peningkatan aplikasi e-dagang dan platform digital seperti Shopee dan Lazada. Poin yang kedua adalah keadaan ekonomi. Inflasi dan kenaikan kos sara hidup boleh mempengaruhi kuasa beli pelanggan. Maidin tetap kekal relevan dengan menawarkan produk pada harga berpatutan bagi menarik pelanggan golongan berpendapatan rendah dan sederhana. Faktor tukaran mata wang mempengaruhi harga barangan import yang dijual di pasaraya. Kemudian, kita ada teknologi dan digitalisasi. Maidin telah mengadaptasi teknologi dalam perniagaan melalui sistem pembayaran digital dan platform e-dagang iaitu Maidin Online. Maidin juga gemar gemar menggunakan media sosial seperti Facebook dan Instagram untuk pemasaran dan promosi barang-barangan yang dijualnya. Kemudian Maidin juga dipengaruhi oleh dasar dan peraturan kerajaan. Kerajaan Malaysia mengenakan pelbagai peraturan dalam industri runcit seperti cukai SST dan peraturan kawalan barangan keperluan asas. Maidin juga sering terlibat dalam uh, bantuan kerajaan seperti BRIM dengan menjual barang-barangan pada harga yang murah. berikut merupakan entiti perniagaan Maidin. Yang pertama adalah jenis entiti perniagaan. Maidin merupakan perniagaan keluarga yang berkembang menjadi sebuah syarikat besar dengan banyak cawangan di seluruh Malaysia. Maidin kini mempunyai beberapa kategori perniagaan termasuk pasaraya besar, hypermarket, emporium, minimarket, kedai serba neka dan idagang. E Yang kedua pula adalah struktur dan organisasi perniagaan. Bahagian pengurusan dan pentadbiran bertujuan untuk merancang strategi syarikat termasuk pengembangan perniagaan dan inovasi. Bahagian operasi dan logistik pula akan mengurus bekalan dan penghantaran stok ke cawangan-cawangan di seluruh negara Malaysia. Bahagian pemasaran dan jualan bertanggungjawab terhadap promosi, pengiklanan dan jualan dalam talian serta luar talian. Bahagian sumber manusia bertanggungjawab untuk mengurus pekerja, latihan dan kebajikan kakitangan. Bahagian kewangan dan perakaunan mesti mengawal kewangan pelaburan dan aliran tunai syarikat. Yang terakhir adalah operasi dan skala perniagaan. Maidin terbahagi kepada beberapa skala perniagaan seperti yang pertama adalah Maidin hypermarket iaitu pasar raya besar yang menjual produk runcit dan borong dengan harga kompetitif. Yang kedua adalah Maidin Maidin Emporium gedung sebeneka yang menawarkan pelbagai jenis barang keperluan harian. Yang ketiga adalah Maidin Mart. Maidin Mart adalah minimarket untuk pembelian barangan asas dengan lebih mudah. Yang terakhir adalah Maidin Bazar. Maidin Bazar berkonsepkan kedai borong yang menumpukan kepada pembelian dan kuantiti barangan. Sekarang kita akan beralih kepada fasa memulakan perniagaan bagi perniagaan Maidin. Jadi pada fasa yang pertama adalah penubuhan dan idea perniagaan iaitu pada tahun 1957 hingga 1970-an. Yang pertama adalah asal usul perniagaan. Maidin ditubuhkan oleh Allahyarham Maidin Muhammad di Kota Baru Kelantan pada tahun 1957. Kedai pertama menjual barangan keperluan harian dan peralatan rumah. Kemudian, ianya beroperasi dalam skala kecil dengan modal sendiri. Yang kedua pula adalah cabaran awal. Maidin berhadapan dengan persaingan daripada kedai-kedai runcit lain di kawasan tersebut keterbatasan modal juga menyebabkan pertumbuhan perniagaan yang perlahan. Kemudian, keperluan untuk memahami kehendak pelanggan tempatan perlu segera diadaptasi oleh peniaga-peniaga peniaga ataupun pengasas Maidin pada masa tersebut. Maidin juga memberikan uh, harga murah untuk menarik perhatian pelanggan agar membeli-belah pada kedai runcit beliau. Pada fasa yang kedua pula adalah pengembangan keluar Kelantan pada tahun 1970-an sehingga 1990-an. Yang pertama adalah pembukaan cawangan di Kuala Terengganu. Selepas kejayaan di Kelantan Maidin membuka cawangan kedua iaitu di negeri Terengganu. Kedai ini mempunyai lebih banyak produk dan pelanggan berbanding kedai yang pertama. Yang kedua adalah kemunculan sebagai perniagaan borong. Maidin mula menjual barangan secara borong selain runcit. Konsep borong ini menarik lebih ramai pelanggan termasuk peniaga kecil-kecilan di kawasan tersebut. Ini juga membantu perniagaan berkembang dengan lebih cepat berbanding daripada perniagaan runcit yang lain. Yang ketiga adalah pembelajaran daripada pengalaman. Pengasas dan keluarga mempelajari selok-belok perniagaan runcit dan borong. Mereka juga membangunkan sistem pengurusan stok dan pembekalan yang lebih cekap. Yang terakhir mereka juga menjalin hubungan dengan lebih banyak perniagaan pada peringkat antarabangsa. Fasa yang terakhir adalah perkembangan ke pasaran bandar dan pembukaan Maidin Hypermart yang berlaku pada tahun 1990-an sehingga 2000-an. Yang pertama adalah memasuki pasaran Lembah Kelang. Pembukaan cawangan Maidin di Kuala Lumpur membantu jenama Maidin dikenali secara nasional. Maidin juga memilih lokasi strategik di kawasan bandar bagi menarik lebih ramai minat pelanggan. Yang kedua adalah pelbagaian konsep perniagaan. Selain kedai runcit dan borong, Maidin memperkenalkan konsep emporium dan pasaraya besar hypermarket. Maiden juga memasarkan barangan import halal untuk menarik lebih-lebih lebih ramai pengguna muslim. Yang ketiga pula adalah pembangunan infra, infrastruktur dan logistik. Tujuannya adalah untuk memperkukuhkan sistem rantaian bekalan untuk memastikan stok sentiasa mencukupi. Ia juga bagi mengembangkan gudang dan pusat pengedaran bagi menyokong pertumbuhan Maiden. Berikut merupakan antara sumber modal usahawan aa, yang digunakan oleh pengasas Maiden. Yang pertama adalah modal dalaman. Yang mana diambil daripada keuntungan perniagaan yang dilaburkan semula. Jadi, bagaimana keuntan Bagaimana keuntungan digunakan sebagai modal? Ianya berlaku dengan cara mengembangkan stok barangan dengan membeli lebih banyak barangan untuk memenuhi permintaan pelanggan. Ia juga bagi membuka cawangan baharu kerana keuntungan daripada kedai pertama digunakan untuk membuka cawangan kedua di Terengganu. Yang ketiga adalah meningkatkan operasi bagi memperbaiki sistem pengurusan dan melatih pekerja bagi meningkatkan kecekapan. Kelebihan modal dalaman ialah tidak perlu membayar faedah kepada bank atau peminjam luar. Kelebihan yang kedua adalah perniagaan berkembang secara organik tanpa beban hutang. Sumber modal yang digunakan oleh usahawan yang seterusnya adalah pinjaman dan pembiayaan institusi kewangan. Apabila Maidin mula berkembang ke peringkat nasional, syarikat memerlukan modal yang lebih besar. Oleh itu, Maidin mendapatkan pinjaman daripada institusi kewangan. Jenis pembiayaan yang digunakan seperti pinjaman bank untuk kegunaan pembelian hartanah, pembukaan cawangan baharu dan pengurusan inventori dalam skala besar. Seterusnya, mereka juga menggunakan overdraft perniagaan. Ianya digunakan untuk memastikan kecairan kewangan dalam operasi harian. Seterusnya, perniagaan Maidin menggunakan uh, cara pembiayaan aset tetap Ianya bagi pembelian gudang, sistem logistik dan kelengkapan perniagaan. Antara cabaran dalam mendapatkan pinjaman adalah seperti Maidin perlu menyediakan dokumen lengkap seperti pelan perniagaan, penyata kewangan dan jaminan kredit. Cabaran yang lain juga adalah komitmen untuk membayar balik dengan kadar faedah tertentu. Nampaknya masa sangat begitu mencemburui kita. Oleh itu, berikut adalah kesimpulan daripada kejayaan Maidin Muhammad Holdings Berhad sebagai sebuah perniagaan tempatan yang berkembang daripada kedai kecil kepada rangkaian peruncitan nasional membuktikan kepentingan strategi perniagaan yang kukuh dan pengurusan modal yang berkesan. Dalam fasa memulakan perniagaan, Maidin bermula dengan modal sendiri dan keuntungan yang dilaburkan semula sebelum berkembang melalui pinjaman bank, bantuan kerajaan serta pelaburan yang strategik. Keupayaan syarikat dalam memahami pasaran tempatan, menawarkan harga berpatutan serta menyesuaikan diri dengan perkembangan teknologi menjadi faktor utama kejayaannya. Sumber modal yang di, di, yang diperoleh digunakan bukan sahaja untuk mengembangkan operasi dan membuka lebih banyak cawangan tetapi juga untuk meningkatkan daya saing melalui inovasi digital dan kerjasama strategik. Dengan komitmen terhadap konsep harga rendah dan kualiti perkhidmatan Maidin terus menjadi peruncit tempatan yang mampu bersaing dengan jenama antarabangsa di serata dunia. Secara keseluruhannya, perjalanan Maidin menunjukkan bahawa kejayaan dalam perniagaan memerlukan ketekunan, perancangan strategik, pengurusan modal yang bijak dan dan keupayaan menyesuaikan diri dengan perubahan pasaran. Model perniagaan Maiden boleh dijadikan sebagai inspirasi bagi usahawan yang ingin membangunkan perniagaan mereka. Itu sahaja pembentangan saya pada hari ini. Moga kita semua akan bertemu di lain waktu lagi. Terima kasih.